Okey, assalamualaikum, selamat petang. Hari ni anda bersama saya di Azetun Serampai. So hari ni saya nak tunjukkan sesuatu yang selalu berlaku lah dekat Isat 50 ni. Masalah goyang-goyang. Apa yang goyang tu? Boleh layan video lah jadi. Jadi kita nak tunjuk sesuatu lah yang goyang tadi. Apa goyang? So benda apa yang goyang tu lah ni yang goyang. Ni adalah fan blade. Fan blade ni bila kita on aircon ataupun engine panas, dia akan berpusing lah kan. Berpusing, yang pusing dia tu motor. Jadi fan motor, mana yang fan motor? Okay, fan motor. Sekarang ni Daus tengah tukar fan motor lah. Ni fan motor yang lama. Dia tengok fan motor abu dia tu. Dan ni kita akan cuci balik lah. Jadi benda ni bila dia motor tu goyang, benda dia akan jadi kedukar macam ni. So dia akan berlaga dekat dia punya housing ni lah. So lama-lama boleh dipatah ataupun dipecah kat sini. Bila pecah kat sini, temperature akan naik lah. Awal kita reset, kita on aircon, dia bunyi tapi kadang dia bunyi, kadang tak bunyi. Biasa dia jumpa pomen, dia hilang bunyi dia. Tapi kebiasaan yang berlaku, motor yang problem. Jadi buat langkah ni kita tukar fan motor lah. Tukar fan motor. Dan kita akan run lah kita tu. Selalunya benda ni lah. Tapi apa pun kita kena check tu. Kita tak boleh nak agak juga. Kena pastikan betul-betul. Baru kita tukar. Position dekat mana? Position dia aman kat kita ni. So dia duduk kat sini eh. Kat bahagian depan. Depan exhaust manifold ni. Boleh tengok kat situ. Tu nampak. Ni lah. So yang ni tak goyang nampak ni. Dia tak goyang. Kalau dia goyang, dia bunyi lah. Bila kita goyang tangan tu, dia bunyi. Jadi benda ni bahaya lah. Dia akan menyebabkan dia rosak lah bila temperature naik. Jadi kaitan, jadi time kita bawa tu, aircon rasa tak sejuk lah. Kau sejuk sikit. Macam mana kaitan dengan radiator? Kaitan dengan radiator, aircon tak sejuk tu. Yang kaitan aircon tak sejuk dengan radiator. Okay, kita boleh tengok sini. Ni radiator. Agak sikit. Agak sikit radiator. Ni radiator. Radiator lain, kondenser lain ke? Radiator dia. Biasa kalau kita buka, boleh tengok kat sini. Dia dah reput. Nampak ni. Dia cabut je hose dia tu. Dia dah patah. Kadang nak tukar housing ataupun tukar radiator lah. Radiator tu kapur dua ke? Kapur dua. Dia kapur. Masa kelihatan bagi kapur. Dia kapur dua. Kapur dua mana lagi? Lagi satu bagi dia? Ni adalah aircon condenser. Dia duduk radiator kat sini. Jadi kalau radiator panas, memang aircon akan panas juga lah. Sebab condenser ni yang menyejukkan gas aircon lah. So bila berlaku aircon tak sejuk, boleh jadi ada kipas tak pusing ataupun radiator sumbat dan macam-macam lagi lah. Nak tahu boleh kena check ke bengkel lah. Okay. Ataupun jumpa pakar-pakar yang boleh check benda tu. Tu Jauh, apa komen anda? Jagalah fan motor lah. Kalau pasal fan motor ni tukar lah, takut radiator boleh overheat lah. Breakdown tengah jalan. Breakdown. Okay. Tengah jalan buat family pula tu kan? Sebab ada berapa fan motor yang ada kat kereta ni? Kalau nak ikutkan ada dua. Ni original lah. Ini original punya. Satu fan motor untuk aircon, satu fan motor untuk temperature kan? Temperature lah. Alright. Okey, tu saja. Pada saya dan Daus. Jangan lupa subscribe. Lama dah buat video gini. Jangan lupa subscribe ke punya channel DTCB dan like page kami. Bye. Tu, ini komen. Jangan lupa tekan bintang. Jangan lupa tekan like, butang lonceng. Lonceng lah, subscribe.
Uha. Itu Doraemon. Cuba kau buat Doraemon sikit. Buat Doraemon tu. Cuba Doraemon sikit, tengok Doraemon. Doraemon je dia lupa Doraemon. Padahal.